Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video lepas saya ada share mengenai innovation kan. Pada video kali ini saya nak fokus on big data. Perkataan big data ni boleh dikatakan dalam 10 tahun dan boleh katakan 5 tahun lepas lah. Banyak kita boleh tengok dalam internet perkataan big data platform, big data analysis. Kenapa big data ni boleh jadi famous kan? Kalau kita tengok video-video saya yang lepas, saya ada cerita mengenai semiconductor evolution kan, dan network evolution. So capacity ni menyebabkan evolution baru lah, menyebabkan big data evolution berlaku. Maksudnya disebabkan komputer boleh simpan banyak data, boleh kira banyak data. Secara tak langsung memang dia attract kebolehan baru lah kan. Banyak data yang boleh disimpan dan boleh diproses. Dari pengalaman saya yang buat banyak sistem, masa kita buat sistem ni selalunya kita boleh bahagikan kepada beberapa layer lah. First, kita kena collect data kan. Contohnya kita kena design interface untuk masukkan data ke kan, or maybe kita guna device kan. Second layer is kita store data kan, kita manage data, contohnya macam database dan sebagainya lah. Kemudian kita proses data kan. Dengan data yang simpan kita kena proses. Mungkin kita guna statistik, mungkin kita boleh guna AI kan. Dan yang layer seterusnya baru kita masuk layer presentation. Presentation ni more to visualization. Mungkin kita buat graph, mungkin kita provide report, kadang-kadang mungkin kita bagi alert. So start from collect, storage, manage kan, and then process, dan last sekali presentation kan. Bila big data evaluation berlaku, bila kita tengok balik layer tadi kan, bahagian kita boleh simpan dan kita boleh proses data, capacity dia sangat besar lah kan. So secara tak langsung apa yang berlaku adalah dia innovate layer-layer yang lain juga kan. Bila kita boleh simpan data banyak, kita boleh proses macam-macam data. Secara tak langsung data collection layer pun banyak framework baru wujud lah. Dan sama lah juga dengan visualization yang last tu pun sama, macam-macam graph baru, macam-macam, even AI kan, machine learning, banyak framework atau teknologi baru wujud disebabkan oleh evolution big data ni. Kalau diringkaskan, evolution ni berlaku disebabkan oleh evolution of computing dan network lah kan. Kalau kita tengok big data ni, ramai yang image dia adalah volume kan, tapi sebenarnya big data ni bukan volume saja. Dia ada model yang kalau lama dia start dengan 3V, 4V dan sekarang sampai 5V kan. So first kita tengok apa yang VV dalam big data ni. First V memang volume lah kan. Kalau kita tengok dulu kita start simpan data dalam floppy disk 1 mega kan. Kemudian kita ada CD-ROM yang boleh simpan few 100 mega. Kemudian DVD dah giga, 5 giga, tu pun dah hebat kan. Lepas tu hard disk kan. Sekarang ni tera-tera kan. Volume bertambah mendadak kan. Kalau kita tengok graf sini, data volume macam mana kita tengok. Sekarang ni kita punya data di seluruh dunia around 40 zettabyte, dan dikatakan dalam 5 tahun lagi dia akan sampai dekat 160 zettabyte kan. Saya rasa semua dah tahu terabyte kan. 1000 terabyte sama dengan 1 petabyte kan. Macam saya cakap CPU tu petaflop kan. 1000 terabyte 1 petabyte kan. 1000 petabyte 1 exabyte. Jadi 1000 exabyte ni 1 zettabyte. So kalau kita nak tukar jadi terabyte, 10 kuasa 9 ni 1 bilion lah. 1 bilion terabyte sama dengan 1 zettabyte. Dia exponential growth lah. So dikatakan setiap 2 tahun data tu dia cover 90% of the data sebelum tu. Trend dia macam tu kan. So the latest data tu makin banyak. Sebab itulah dipanggil big data kan. Jadi kita tahu bukan jumlah saja bertambah setiap tahun, dan kadar kenaikan dia iaitu ada second V ni. Kadar kenaikan ni dipanggil velocity. Velocity ni kadar kenaikan data setiap tahun. Memang mendadak lah kan. Cuba kita tengok contoh dekat sini ni. Every 60 second kan, setiap 60 saat apa yang berlaku kan. Kalau kita tengok Facebook yang selalu kita guna ni, dalam 1 minit 1 million orang login kan. YouTube ni pun 4.5 million orang tengok video dalam masa 1 million. So benda ni every year bertambah sebenarnya kan. Of course dia ada up down untuk setiap platform, tapi totally kita tengok penambahan data setiap tahun tu rocket speed lah kan. Dan V yang ketiga adalah variety, jenis data. Kalau tengok jenis data ni pun, dulu punya data dia banyak structured data, macam numbers yang dalam kita boleh masuk dalam table kan, yang kita boleh simpan database dengan mudah. Tapi kita tengok tahun ke tahun sekarang ni data banyak unstructured kan. So dia ada 3 level lah, structured, semi structured dan
unstructured. Sekarang unstructurednya volume ni boleh dikatakan dalam 80%, banyak. Contoh unstructured ni macam kita guna social media lah kan, video, teks, kita rakam bunyi kan. So benda-benda ni unstructured. Data dia makin banyak kan, lebih banyak lagi. Semi structured ni dia tengah-tengah, dia macam JSON kan. Kalau budak yang belajar IT ni, siapa-siapa belajar IT ni, dia orang tahu lah kan JSON tu apa kan. Dia cover data yang unstructured ni, dia masukkan dalam parastructured lah. Structured dia fleksibel. Dan V yang keempat ni adalah veracity. Veracity ni dia susah sikit. Dia macam kepercayaan ataupun kesahihan data tu sendiri. Tak semua data yang kita kumpul ni dia boleh dipercayai dan boleh digunakan kan. Kita ibarat kita mining kan, kita lomba emas ke apa, kita tak akan boleh dapat semua emas kan. Mesti dia akan campur dengan tanah kan. So mesti kita kena clean the data, kita kena bersihkan data. So dalam data yang kita ambil ni mesti ada noise. Mesti ada benda-benda yang tak valuable kan, yang kita kena clean the data tu. Kalau kita tengok contoh veracity ni kat sini dia bagi 16 kan, macam statistical bias kan, kadang-kadang lack of linkage kan, software bug pun boleh jadi, noise kan, kadang-kadang kita ambil resource pada resource yang tak betul, ada palsu kan. Contohnya dalam social media kan, yang paling mudah lah, bukan semua information dalam social media, dalam Facebook tu betul kan. Benda-benda tu akan mengganggu kita punya analitik nantilah, termasuklah human error kan. Benda-benda ni dalam veracity sebenarnya. Disebabkan oleh veracity ni, dia ada dua perkataan lagi yang kita kena faham. Satu, data validity kan, macam data ni dia valid ke tak, accurate ke tak kan. Yang kedua adalah data volatility. Volatility ni dia macam time lah, dia ada tarikh luput. Sampai bila data ni dia valid. Contoh social media, mungkin sekarang dia sentimen macam ni, tiba-tiba after 2 hari ke 3 hari or 1 bulan, totally benda tu berubah kan. Dia tak stabil kan. So dalam veracity ni dia ada konsep validity dan volatility. Bila cakap big data ni kita kena ingat 4V tadilah. Ada yang model yang 5V ni. 5V ni value ni dia subjektif lah kan. Dia depend on siapa yang tengok kan. Kadang-kadang untuk company A ni benda yang ni value, tapi benda lain noise kan. Tapi benda yang noise untuk company lain mungkin dia valuable untuk dia kan. Yang model yang ada value ni macam tak famous sangat lah. Selalu bila cakap big data ni 4V kan. Dan kita juga boleh interpret lah yang V yang kelima, value ni sebenarnya dia sama dengan volume campur dengan velocity, campur dengan variety, campur dengan veracity, dia jadi value lah kan. So ada juga interpretation yang macam tu. Kalau kita tengok ke semua platform-platform digital dalam dunia ni, boleh dikatakan 99% kita cakap mengenai big data lah kan, big data platform. Kalau kita tengok Google pun sama, Microsoft, Amazon, semua dia orang punya data platform. Apa jenis pun lah, shopping, Lazada ke, semua kita cakap mengenai macam mana kita nak manage, macam mana kita nak aplikasi big data tu. Tapi kita jangan salah faham pula. Kita bila cakap big data system ni, kita tak cakap mengenai certain product kan. Dia more on macam mana kita design sistem tu kan. Macam saya cakap awal-awal, macam mana nak kutip data kan, macam mana nak simpan dan manage data kita dan proses data, dan kemudian macam mana nak present data tu. Pemikiran dan cara kita design architecture tu support big data ke tak, yang tu yang penting tu. Saya rasa banyak company-company IT pun dia orang pening sebenarnya. Apa beza big data system dengan sistem yang sedia ada yang dia orang guna kan? Memang dia orang nak manage data kan. Contoh macam bank ke kan, memang daripada dulu dia handle data yang besar kan. Apa different dia kan? Benda-benda ni macam saya cakap dia kena faham 4V tadi tu. 4V difference kan. Macam mana kita leverage sistem yang sedia ada, kita masuk. Kalau dah ada volume, mungkin kita tak consider variety lagi, mungkin kita handle structured data aja kan. Macam mana nak bawa unstructured data masuk dalam sistem kita supaya dia boleh leverage kita punya business kan. Kita boleh ubah struktur perniagaan kita kan. Kalau kita tengok perniagaan-perniagaan sekarang guna social media kan, tapi social media dia guna social media. Sistem dalam macam CRM, macam dia punya klien, dia guna asing. Dia tak gabungkan kan. Macam mana kita nak gabungkan sistem yang berlainan ni kan. Perkara-perkara yang macam ni lah kita akan tengok dalam bila kita design kan, dan kita develop big data ni sebenarnya kan. Selalu bila saya bina, saya develop sistem for klien saya kan, klien dia akan nampak business side kan, dia nampak analytik yang lewat atas sekali lah kan. Tapi bila kita develop, kita terbalik sebenarnya, kita kena start daripada bawah kan. So klien selalu cakap, oh dia nak macam ni. Untuk realisasi benda tu, kita nak kena develop or design sistem yang macam mana kan, simpan data yang macam mana, banyak mana, lepas tu kena buat proses yang macam mana nak naikkan kesahihan data tu kan, dan macam mana nak visualizekan data tu kan daripada atas kan.
klien tengok. Untuk benda tu okey, kita kena buat sistem macam ni. Dan apa data yang kita kena masukkan kan? Apa data yang kita kena kumpulkan? Ada data yang kita boleh dapat secara organik dalam organisasi kita. Maybe certain data kita kena beli daripada luar. Kita kena collaborate daripada luar kan. Dan last sekali, yang bawah sekali ni adalah Elastic Cloud kan. Kita nak kena sediakan infra yang macam mana kan, untuk support sistem yang klien kita nak tu. So klien akan start daripada atas kan, tapi masa deploy kita kena start dari bawah kan. Elastic Cloud dulu, and then data collection dulu kan, and then a big data system, and then last kali baru kita fikir service kan, value business yang kita boleh provide dekat klien kita. Untuk setakat ni dulu, pada video depan saya akan discusskan lebih detail lagi kan, macam mana kan, apa cara ataupun pemikiran yang kita perlu kan bila kita nak aplikasi big data dalam company kita ni. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.